Pokoknya. Nah, tekan. Got it. Dah? Ah, kereta kala apa? Merah. Merah. Okay, so Zamira tak akan kena baca. Kalau Zamira baca sendiri, kereta Zamira akan gerak dua petak. Kalau Cikgu Lin tolong atau Cikgu Lin dengan Mak tolong, kereta Zamira akan gerak satu petak je. Zamira kena baca sampai dekat tamat, barulah dikira sebagai pemenang. Okay, Zamira faham tak Cikgu Lin cakap apa? Faham ke tak faham? Faham. Okay, so are you ready? Cikgu buat yang ni. Yes, ready. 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 Okay. Alright. Okay, baca. Mana? Okay, so dapat gerak dua petak. Okay, baca. Ani, betul. Dapat gerak lagi dua petak. Okay, baca. Mana Ani? Mana Ani? Bagus. Okey, dapat gerak lagi dua petak. Okey, baca. Mana Abu? Mana Abu? Sudah dapat gerak lagi dua petak. Ya. Okey, baca. Ini Abu, betul. Ye, dah sampai dekat tamat. Nanti boleh minta ada RM2 dekat Mak. Okey, jom kita nak buat fonetik ekspres 1, muka surat 32. Yang ni nanti kita nak pakai gunting dan juga gam. Okey, dah ada. Tulis nama. Dah tulis nama? Anak tulis nama tak? Ya, dah tulis. Dah tulis. Belum, tak pandai tulis nama. Mak tuliskan. Okey, Mak tuliskan. Okey, gunting. Okey, oh besarnya ada gunting kecil pun. Ah, ke. Okey, so mula-mula kita gunting yang ini dulu. Kita gunting. Ah, ni Mak boleh tolong guntingkan. Gunting putuskan yang bawah ni daripada kertas atas. Zamira pandai guna gunting tak? Pandai. Okey, bagus. Okey, kalau dah Zamira gunting yang ni. Ha, ni ada tiga ni. Ha, yang ini Zamira gunting. Gunting sendiri. Ha, gunting ikut petak dia. Okey, so ada tiga ni, Zamira gunting. Dia berapa tahun? Enam. Lima. Enam. Enam. Boleh? Boleh? Ha, hati-hati. Okay, good. Okay, lagi. Yang kedua pula.
Okay, another one. Another one. Satu lagi. Okay, dah. Alright, so kita jam. Kita nak tengok untuk gambar ni. Kita tengok yang pertama dulu. Yang ini ni gambar apa ni? Yang ini apa ni? Mata. Okay, so kita nak ambil mark. Kita ambil mark, kita tampal dekat kotak sebelah dia. Ambil mark, tampal. Okey, bagus. Okey. Yang kedua. Okey. So, ini gambar apa ni? Yang hitam ni. Tahu tak? Nisai. Bagus. Okey. So, kita nak ambil mi. Mana mi? Kita gam. Mi. Kita gam.